Hai kepada korang yang tengah tengok video ni, sila tinggalkan jejak korang dengan komen hadir right now in the comment section below. Terima kasih. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Selamat datang ke channel Frankies. Yang dah subscribe, terima kasih banyak-banyak. Yang belum subscribe tapi datang tengok je, tiap-tiap video datang tengok tapi tak nak subscribe, silalah subscribe right now juga dengan tekan button subscribe tu. Video malam ni Nini mulakan dengan ucapan terima kasih dan selamat datang kepada semua new subscribers yang datang daripada keluarga JSPL, iaitu Jo Si Penglipur Lara. Sebenarnya untuk pengetahuan subscriber lama, Abang Jo ada cerita satu kisah seram yang Nini kongsikan melalui email ke dia. Lama dah Nini kongsi tu. Ni tak ingat loh, setahun lebih. Dekat 2 tahun dah kau ni tak pasti. Tapi memang confirmnya setahun lebih. Nini tak expect Abang Jo akan kongsi juga cerita Nini tu akhirnya dekat channel dia. Sebabnya tengok-tengok minggu lepas dia post video. And then ada beberapa orang yang mari tanya manalah sambungnya cerita tu ke. Jadi kepada subscriber lama juga, Nini ada update pula dah. Ada upload hari tu satu video kisah seram Nini deh. Hok mana dia tengok tu dah lah. Hok tak dia tengok tak ada dah video tu. Sebab kita orang take down. Sebabnya kisah tu lebih kurang dengan gapo hok Nini kongsi ke Abang Jo. Jadi kita orang decide untuk buat semula cerita tu dengan lagi proper dan lagi molek lah. Untuk sambungan daripada part 1 yang hok Abang Jo cerita tu. Hok mana tak tahu no idea gapo yo lah video ni noyak ni. Korang boleh pergi ke channel Abang Jo, tengok gapo Abang Jo cerita pasal kisah seram ni kongsi ke Abang Jo tu. Korang boleh tengok dekat link dekat description box boleh terus tekan link tu untuk ke channel Abang Jo. Jadi satu lagi noyak, terima kasih banyak-banyak kepada Abang Jo Si Penglipur Lara sebab sudi baca cerita ni tu. Seterusnya kita kecek pasal kisah hok ni nak cerita, hok ni nak kongsi malam ni. Kongsi. Alang-alang kongsi tu ni nak ucapkan selamat tahun baru Cina lah kepada penonton-penonton yang beragama, yang berbangsa Cina. Dan ni ucapkan selamat tahun baru untuk korang. Okay, back to story. Malam ni nak bercerita satu kisah yang berkisarkan sihir. Cerita ni Nini dapat melalui Telegram. Dan dalam cerita ni ada 3 watak. Jadi Nini gunakan nama samaran yang dicadangkan oleh Ros Hairi, iaitu Jo, Haikal dan juga Syam. Macam biasa, siapa-siapa rasa macam sendunya nak pehe dialek Kelantan ni, korang boleh tekan CC dekat atas ni sebab kita orang ada sediakan subtitle dalam bahasa Melayu standard. Okay. Tanpa berlengah lagi, kita terus masuk ke cerita on count of 3, 2, 1. Cerita malam ni dikongsikan oleh Jo. Ni adalah kali pertama dia kena sihir. Tapi dia kena sihir bukan sekali je, beberapa kali. Cuma malam ni Nini kongsikan kisah pertama dia. Jo ni kali pertama dia kena sihir adalah masa COVID itu. Ceritanya gini, dia ada kenal seorang lelaki ni. Namanya Haikal. Haikal ni adalah saing kepada saing Jo. Awal-awal tu dia kenal-kenal gitu je lah. Lepas tu dia pun startlah saing. Lama-lama kau rapat. Lepas pada tu dia memang macam best friend dah dengan Haikal ni. Bila Haikal ni ada gathering ataupun ada meeting dengan tim tempat kerja Haikal ni, Haikal bawa si Jo ni join sekali.
seumur lah. Agak kerap juga Jo ni ikut Haikal ni pergi meeting-meeting, pergi jumpa orang tu jumpa orang ni. Biasanya kalau Haikal ni dia nak pergi KL ke ataupun nak pergi jauh-jauh sikit ke, dia memang akan ajak Jo lah. Lepas tu dia mari pick up dekat rumah Jo. Haikal ni boleh kata orang seni jugalah, orang berada. Lepas tu dalam tim kerja dia ni, Haikal ni adalah seorang yang agak berpengaruh juga. Lebih kurang selepas tahun hidup sign dengan Haikal ni, adalah satu hari tu Jo ni tubik lagi ngeteh. Dengan tak sengaja dia terjumpa seorang perawat. Perawat ni ada tegur dia. Perawat tu kata Jo ni kena something dah, kena sihir kat orang. Kena sihir penunduk dan sedang dibodoh-bodohkan. Macam kejut aja tiba-tiba jumpa, lepas tu ada ayat gitu. Mula-mula yang macam tak percaya agak. Lepas tu reason tu pun macam tak menasabah. Apa jadi kau ada orang nak buat dia sedangkan dia ni tak ada lah duduk cari-cari balah dengan orang. Sai molek-molek. Hok paling dia kejut sekali, orang hok sihir dia adalah Haikal sendiri. Dia macam lagilah tak boleh nak percaya. Sebabnya dia rasa dia sai molek-molek dengan si Haikal ni. Tak ada isu pun. Lepas tu Haikal lah hok duduk cari dia seumurnya. Nak suruh dia follow, selesaikan urusan Haikal. Bukan kata dia hok cari Haikal untuk temankan urusan dia. Tak, jadi terbalik pula. Dan dia pun bertukarlah kontak dengan perawat saat ni. Tiba-tiba tegur dia tu. Yang letak nama perawat tu sebagai Abang Syam. Abang Syam offer lah untuk dia rawat Jo kan. Jadi masa Jo balik daripada ngeteh tu, dia pun balik mikir-mikir dulu. Dia bukan kata setuju lalu dok lah nak buat rawatan. Dia fikir dulu, dia nak confirm jolo ko dia kena sihir ni. Dia fikir memang betul lah, memang ada lah ciri-ciri hok Abang Syam ayat dia tu. Antara tanda-tanda hok dia kena sihir tu adalah bila dia duduk rumah dia jadi malas sangat nak buat kerja. Tak boleh nak buat kerja, jadi macam-macam lah, mari ngatuk lah, gitulah, ginilah. Lepas tu time malam dia tak boleh tidur. Masuk je malam dia time asar. Start dengan asar tu dia suruh seram sejuk. Lepas tu ngerik-ngerik siapa kau tengah malam. Jadi gelisah, dia tak sedar hati, tak tahu gapo, tapi bawa kepada tak bisa tidur. Jadi tak boleh nak tidur, duduk totas-totas sore gitu. Lepas tu biasanya lepas pada subuh tu barulah dia boleh tidur. Pasal lagi paling ketara tanda-tanda dia kena sihir ni adalah dia jadi sangat malah untuk bergaul dengan orang. Duduk sebab rumah, duduk menyendiri je rumah. Dia memang sangat-sangat malah nak tubik, nak jumpa dengan orang, apatah lagi nak buat kerja. Duduk rumah pula, duduk dalam bilik. Duduk senyap dalam bilik sore-sore. Siapa ko tahap dia nak makan pun, dia ambil nasi dapur nak makan, gapo makan di dapur, masuk dalam bilik makan sore dalam bilik. Siapa ko tahap tu tak segaul dengan orang. And then so lagi tanya-tanya nak buat kerja depan PC tu. Bila buka je PC, dia tak boleh nak tengok PC tu. Mata dia jadi kelabu sangat. Jadi capung dengan ngatuk tadi hok mula-mula no ya dia. Dah lah lagi tu. Nampak kelabu jadi tak nampak lah walaupun pakai spek. Mula-mula dia ingat ko sabit ko rabu, rupanya ada benda lain. Okey, jadi untuk confirmation, dia pun teralah kontak sign dia. Hok memang jenis boleh merawat orang lah. Dia kontak sign dia pun tengok dia ke apa, dan sah. Sign dia mengesahkan bahawasanya Jo ni memang kena buat kok orang. Dan sihir tu adalah sihir penunduk. Dua orang dah hoyak dia ni kena sihir. Jadi dia ambil keputusan untuk pergi jumpa lah dengan Abang Syam tu. Bila dia pergi jumpa dengan Abang Syam ni, Abang Syam adalah hoyak lagu mana si Haikal ni buat ke Jo. Haikal ni letak something ataupun letak guna-guna dalam makan ni si Jo ni. Lepas tu makan ke Jo. Tujuan si Haikal ni buat gitu sebabnya dia nak Jo ni tunduk ke dia. Patuh seumur ke dia setiap masa. Lepas tu dia tak say Jo ni ada pengaruh dalam kalangan tim kerja-kerja dia. Macam pelik lah juga. Jo pun hairan lah ke. Apa tiba-tiba dia nak buat gitu ni. Oleh Jo ke macam mention tadi, Jo ni peneman dia je, bukan siapa-siapa pun. Abang Syam juga cerita lagu mana si Haikal ni buat ke Jo. Haikal ni dia atau orang pergi jumpa dengan Tok Bomo orang asli dekat Kuala Terengganu. Bijak juga si Haikal ni sebabnya dia tak pergi direct.
dia guna orang tengah untuk dia dengan Tok Bomo tu. Jadi bila ada rawatan ni, jadi tak detect terus ke dia. Pergi kat orang lain dulu. So gapo hok Tok Bomo tu buat adalah dia hantar suruhan dia hok berbungkus, hok ikat macam gula-gula tu 3 ekor, dia hantar suruh ikut Jo. Jadi benda tu duduk berdamping je dengan Jo selama 1 tahun tu. Benda tu lah macam menyekat segala aktiviti Jo. Jadi malah, jadi berat tubuh, jadi macam tanda-tanda ni ayat dah tadi kan. Dipendekkan cerita, Abang Syam ni pun ajaklah si Jo ni pergi berubah. Dia pergi berubah bukan area Selangor ke KL ke tak. Dia pergi berubah dekat Singapura. Sebabnya dekat Singapura dan JB ni memang ramai lah anak-anak murid Abang Syam. Lepas tu tim dia memang aktif di sana. Masa mula-mula Jo nak pergi Singapura tu, memang gula-gula tu tengah ikut dia lagi. Sebab dia tak ada buat rawatan apa-apa lagi. Okey dah, Mata dah rehat mata. Layan iklan dulu dah. Mata dah nak minum air. Mari puan dengar ini cerita. Suami saya asyik balik awal saja. Ada pembantu baru katanya. Tentu dia perempuan muda. Kan abang dah kata Axion namanya. Axion ke Asia? Tunjukkan saya. Alah, sebelum ini teruk abang mencuci. Tidak lagi dengan Axion yang Cik Siti bagi. Padat. Secolek saja minyak tanggal segera. Mudah. Ku jamin mudah. Asia, Axion. Ku jamin mudah. Okey, kita sambung balik cerita Jo pergi rawatan dekat Singapura kan. Dia pergi dekat Singapura ni lebih kurang seminggu untuk buat rawatan ni lah. Mula-mula dia sapa tu, dia pun kenal-kenal lah. Kenal-kenal dengan tim-tim perawat sana. Lepas tu dia pun macam check and buat soal selidik sikit pasal rawatan-rawatan set dia buat ni. Takutnya ada benda-benda tak molek kan. Lepas pada kecek soal selidik gapo tu, dia tengok, dia kata memang tak ada benda unsur pelik-pelik lah. Memang guna kaedah yang betul, di jalan yang betul. And tim perawat dekat sana tu bukan biasa-biasa, bukan kaleng-kaleng. Cumanya so je dia muskil tu mula-mula. Masa dia pergi jumpa demo tu ke, demo tu dia macam bukan rupa perawat pun. Sebabnya semua macam pakai baju t-shirt, pakai seluar jeans, kecek pun standard-standard, relax-relax. Tok supaya dengan macam perawat-perawat kita tengok skala-skala kan, macam gitu kak. Kalau perawat kak banyak ke pakai macam ustaz-ustaz dah. Dok. Tim perawat sana relax-relax sangat. Tapi dah dia lepas pada dia duduk soal selidik ke apa kan, tak ada unsur pelik-pelik tu, dia kira on je lah. Lepas dia setuju dengan term condition diorang, barulah diorang boleh proceed untuk rawatan. Konsep rawatan hok set dia guna ni adalah sangat simple. Urusan alam gaib adalah urusan alam sana. Urusan tim perawat ni pula hanyalah untuk tutup pesakit ni daripada sebarang gangguan ataupun pengaruh dari alam sana. Jadi bermulalah proses rawatan Jo dengan tim perawat tu kan. Memang simple sangat. Dengan ambil ais maya, lepas tu ada kain tualah selah, dan juga dia suruh ucapkan kalimah syahadah. Alhamdulillah, lepas pada buat tu, serta-merta Jo rasa sihat. Memang badan dia rasa ngek-ngek gila. Lepas tu ke, burden hok selama 1 tahun yang dia pikul ni hilang gitu je. Mata dia hok dia kelabu tu, dia kata memang tak nampak tu kan. Walaupun pakai spek jadi kelabu tu, tiba-tiba nampak dengan jelas. Boleh kata sebelum rawatan tu boleh tengok 5 meter je ke depan. Tiba-tiba lepas pada rawatan tu, rawatan yang sangat simple tu, dia boleh tengok dengan sejauh 50 meter secara terang dan jelas. Memang alhamdulillah. Macam tu kata tim perawat sana ni, macam bukan kali-kaling lah. Katanya Jo, ilmu apa yang dia orang pakai ni siap. Beban 1 tahun hilang dalam 5 minit je. Lesak macam tu je. Cakap luai saya malam ni. Okey, cerita sihir tu tak habis situ. Ada lagi sambungan. Cuma part ni agak berat sikit lah. Kepada viewers, terpulang kepada korang lah nak percaya ke tak. Ni adalah perkongsian daripada pengalaman si Jo ni.
Ni cerita saja kan. Lepas pada dia sembuh tu, lepas rawatan kan, Jo pun mulalah kecek dengan tim perawat ni. Lagi banyak soalan yang dia kemukakan. Bila dia kecek, jadi dia boleh tahu gapo ilmu perguruan dia orang ni. Memang macam-macam ilmu hok dia orang belajar dan praktikkan hok berlandaskan Al-Quran, dan juga ada ilmu-ilmu lama. Lepas tu ada satu ilmu hok bawah sedar hok dia orang guna ni untuk berhubung dengan si pembuat sihir tu, kira direct kepada Tok Bomo. Untuk tahu gapo sebab dan tujuan sihir ni dihantar. Mula-mula Jo ni tak percaya. Dia macam jolo ko set ni ke. Tapi tiba-tiba perawat tu sebut sore-sore nama hok terlibat dengan sihir tu. Dan nama-nama tersebut hanya Jo kenal sebenarnya, sebab dia orang tu adalah daripada tim Haikal. Katanya perawat tu dia boleh tahu nama dan juga boleh tahu wajah, tapi tak tahu nama tu untuk wajah mana. Macam gitulah. Lepas pada badan Jo ni tutup dah. Lepas rawatan tu kan, cerita si gula-gula 3 ekor tadi tak settle lagi. Jadi ada malam tu dia orang pun dalam 3-4 orang perawat. Lepas tu Jo sore pergilah kedai makan ni. Nak bincang lah nak buat gapo ko 3 ekor ni. Nak buat lagu mana kan. Masa dia orang ni tengah lepok-lepok minum gapo kan, tiba-tiba ada seorang perawat ni, dia pun ambil tisu kat meja makan tu lah kan, kedai makan, tisu kotak tu dia ambil, dia pun gulung-gulung, dia buat betul macam gula-gula tu. Dia buat 2 ekor. Lepas tu dia ikut saya seekor. Jadi sore lah bagi adik. Okey, bab ni pelik sikit. Sebabnya biasa kalau kita bakar tisu, akan tubik api kalau orange atau kalau merah kau kalau orange lah, kalau kuning tu kan. Tapi hok ni lain. Bila dia cucuh api lighter tu, boleh baca lah, tiba-tiba tisu tu terbakar, tubik api kalau biru. Hok menyambar-nyambar tu macam ada curah petrol atas tisu tu. Kejadian ni tim perawat tu dia just nak bakar lah 3 ekor gula-gula tu kan. Bukan dia tak pun kata nak bunuh kau, sebab urusan mematikan sesuatu tu adalah urusan Allah. Jadi dia orang ikhtiar dengan bakar. Bila dia orang bakar pertama dan bakar yang kedua pula, yang ketiga tu uguh. Dia takut. Jadi katanya 3-3 tu pun lari. Mungkinlah lari ke arah tu dia lah, pergi semula ke Tok Bomo tu. Ngadu lah benda-benda lagu ni kan. Tapi alhamdulillah selepas pada tu memang clear lah, tak ada dah 3 ekor tu duk follow rapat Jo. Memang Jo clear, tak ada barang gapo dah, tak ada sihir gapo masa tu. Lepas pada tu kak, selesailah kes sihir si Jo ni. Dan disebabkan oleh sihir ni lah, Jo pun join lah untuk jadi perawat. Dia belajar dengan tim demo ni. Cuma kak, memang baru lagi lah. Boleh 10 tahun lepas baru dia settle kes sihir ni lah. Lepas pada tu dia terus belajar. Jadi learningnya Jo ni jadi seorang perawat. Dia boleh lah merawat gangguan gapo-gapo. Setakat ni alhamdulillah kes dia dapat ni mostly semua selesai lah. Dia kata kalau kes dia teruk-teruk sangat, habis tak boleh nak buat gapo dia akan refer kepada tim dekat JB dekat Singapura tu lah. Kata Jo juga, ni adalah pengalaman dia sendiri, jangan terlalu percaya atau taksub. Anggap saja ni adalah sebagai pengajaran dan juga ambil iktibar daripada cerita ni untuk masa yang akan datang. Sejak dia jadi perawat ni, lagilah banyak pengalaman pelik-pelik dia dapat. Kalau korang berminat lah, ejak lah komen banyak-banyak sikit bawah tu. Nanti ini preh Frankie. So cerita sihir penunduk yang dialami si Jo ni habis sini. Nanti Nini follow up balik kisah kena sihir yang kedua pula deh. Stay tune korang. Terima kasih banyak-banyak kepada korang semua sanggup melayan, sanggup dengar cerita Nini siapa lah di minit yang ke ini. Okay, terima kasih banyak-banyak. Jangan lupa lepas ni ada bloopers. Jangan skip lagi, gila ya bloopers dulu. Pada siapa-siapa ada pengalaman atau kisah seram nak share kepada Nini untuk Nini kongsikan balik dalam channel ni, korang boleh email dekat Nini, ninisalina@yahoo.com, ataupun korang boleh guna metod lain. Ada tengok dekat description box tu,
ruangan untuk perkongsian kisah seram. Tengok situlah. Itu saja untuk video kali ni. Harap korang terhibur dan make sure follow ni kita orang ni. Next cerita Jo ni insya-Allah sedap-sedap belaka. Insya-Allah, okey. Doakan kita semua dimurahkan rezeki, dipermudahkan urusan dan sihat-sihat semua. Okay, see you in the next video. I love you all. Bye-bye. Hai kepada korang yang tengah tengok video ni, sila komen hadir right now in the comment section below. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera lah. Abis Jo ada cerita satu kisah seram yang Nini kongsikan melalui email ko dia. Lama dah Nini kongsi tu. Nini tu expect pun dia akan kongsi semula malam ni pula dah. Masa tu tu video Nini mention dah video tahun 2021 lagi record. Frankie baru ni dia release sebabnya Nini tak sihat lama masa tu. Jadi dia terpaksa guna stok video-video lama untuk malam lagi. Seterusnya kita teruslah masuk ke cerita Nini nak cerita hari ni. Seterusnya kita terus ke bosan lah kucing jiran ni mari makan sini. Kisah dia bermula bila dia kena saing kepada saing dia yang bernama Haikal. Mula-mula awal-awal okay. Nak oyaknya lepas pada saing punya style pula dah. Dan perawat tu tegurlah dia. Dia kata Jo ni kena buat kat orang dah. Perawat ni kata Jo kena sihir penunduk. Yang dibodoh-bodoh. Kena santet penuh. Okay. Apa ni senuk molek otak ni. Jadi startlah Jo tu buat rawatan dengan tim sana. Memang simple sangat sebenarnya. Gula cicuk ni kijau. Memang macam-macam ilmu macam-macam ilmu berlandaskan Al-Quran. Sok dia pula dah. Mula-mula Jo ni tak percaya. Dia macam jolo ko saya ni Lepas tu, tiba-tiba, dia orang pun sebut sore-sore nama daripada tim Haikal. Hok terlibat dengan sihir, hok nak buat kerja ni. Masa tu lah dia macam, betul lah. Macam. Jadinya lah ni, Jo boleh merawat lah kalau gangguan-gangguan ni. InsyaAllah dia kata kalau kes ringan-ringan dia boleh handle. Setakat ni pun feedback pun okey lah. Alhamdulillah gapo dia buat rawatan tu gapo lah aku kecek ni. So cerita sihir penunduk yang dialami oleh si Jo ni habis sini. Okay, dia kena pula tahu tak, dia kena pula sihir selepas ni pula lah. Kepada korang mana ada cerita atau pengalaman seram nak share korang ni untuk Nini share balik dekat channel ni, korang boleh email dekat ninisalina@yahoo.com ataupun korang boleh tengoklah link dekat description box tu ruangan tempat kongsi. Siapa-siapa ada pengalaman atau kisah seram nak share kepada Nini untuk Nini kongsikan balik dalam channel ni, korang boleh email dekat Nini Dipendekkan cerita, Abang Syam ni pun bawa lah Jo ni pergi berubat. Tapi dia bukan berubat dekat area ni lah, area KL ni tak. Nyamuk ni. Okay. Mampus pun kau.